pasukan Pulau Pinang sendiri bersama Pak Hang dan bagaimana Lim? Ya, ini satu turning yang baik daripada pemain bernombor 20 Rafiuddin dengan satu rembatan kaki kiri yang amat deras ke bahagian bucu belah kanan pasukan Pahang. Faiz Subri menjadikan gol pada minit ketiga dan itu yang membuatkan seakan-akan tergamam seketika bagi pasukan Pahang dan ya. Tersentak dengan gol itu Syarizan mendapat kad kuning pada minit ketiga. Adakah mereka agak goyah di bahagian pertahanan? Oh, ini bagaimana anda saksikan juga, Lim? Ya, sekali lagi kita boleh lihat bahawa beliau dapat ruang di depan beliau. Tidak ada pemain di sini. Kita lihat satu rembatan terus ke bucu bahagian kiri gol pasukan Pahang. Tidak ada seseorang pemain pasukan Pahang berada di hadapan beliau. Dan itu membenarkan beliau membuat satu turning, dapat melepasi satu pemain pasukan Pahang dan terus membuat satu rembatan deras. Dan gol kedua yang amat cantik sekali daripada pasukan Pulau Pinang. Dan kita lihatkan Matias Cordoba juga dapat melepasi satu dua pemain dan kawalan yang agak di sana. Dan Matthew Davis juga di bahagian kanan. Tetapi apa yang saya risaukan untuk pasukan Pahang kerana dua pemain, empat pemain mereka di bahagian midfield, Sarvinden, Solomon Raj, Helmi dan Faizal Halim sebenarnya tidak bergerak seperti sepasukan. Mereka banyak memberi ruang kepada pasukan Penang untuk membuat gerakan di bahagian tengah. Dan untuk pasukan Pulau Pinang pula, setiap kali mereka hilang bola, terdapat lima pemain di bahagian midfield. Dan ini juga kalau kita dapat saksikan, Matias Cordoba juga beberapa kali masuk ke dalam kotak penalti untuk buatkan asakan dan juga satu percubaan yang begitu baik. Dan ini dari jarak jauh, bola muntah di situ dan mungkin kita lihatkan bagaimana keampuhan bagi pasukan Pahang Sri. Ya, satu rembatan baik daripada Rafiuddin, satu rembatan jarak mungkin 25 ke 30 meter daripada luar kotak penalti. Satu rembatan yang amat jauh, amat deras dan kita melihat bahawa penjaga gol Nasir tidak dapat berbuat apa-apa, hanya dapat menampan bola tersebut. Dan ini pula satu satu serangan pantas daripada pasukan Pinang, satu rembatan dan Rafiuddin tersasar dapat diselamatkan rembatan pertama beliau dan rembatan kedua tersasar ke bahagian kiri. Satu tendangan yang begitu baik dan susulan half volley yang dilakukan oleh Rafiuddin. Mungkin di situ ada mungkin pertikaian sedikit mungkin bagi pasukan pesefahaman pertahanan tidak ada Pahang. Di situ bagi pasukan Pahang dan satu mungkin peluang bagi pasukan Pahang. Dan ini saya lihat satu kesilapan daripada penjaga gol pasukan Pulau Pinang, Sani Anwar Kamsani, kerana beliau keluar dengan tidak dapat gol yang dilakukan oleh Faiz Subri. Satu saya pakai percuma. Satu apabila saya melihat gol ini saya hanya berkata wow. Kerana satu rembatan yang kita boleh lihat bahawa bola itu sebenarnya ke bahagian kanan penjuru sebelum ia melencong ke bahagian kiri. Jadi seperti kalau anda lihat, anda ingat seperti rembatan daripada Roberto Carlos, iaitu banana kick daripada beliau. Siapa Fitri Omar? Fitri Omar. Bagaimana? Crossing, satu hantaran melintang yang amat baik daripada Fitri Omar. Kita boleh lihat di sini terdapat dua pertahanan termasuk Zahir Rahman di sana. Tetapi usaha tidak dikawal dengan rapat. Kerana itulah beliau dapat membuat tandukan yang bagi saya amat bersahaja. Dan satu teknik yang amat baik daripada beliau. Dan kita lihat di sini pertahanan pasukan Pahang iaitu Syarizan Saleh terlepas daripada membuat asakan terhadap Usasaha. Dan satu gol yang amat baik ke penjuru kanan gol. Dan sekali lagi kita boleh lihat bahawa Nasril tidak dapat berbuat apa-apa ke atas tandukan daripada Usasaha. Satu gol yang baik daripada beliau. Baik daripada pemain Pahang kita lihat di sini. Satu larian rajin dapat membuat satu cutback. Tetapi pemain Pahang ini membuat satu hantaran ke belakang. Dan saya rasa kredit juga harus diberikan kepada Sani Anwar Kamsani kerana beliau sebenarnya banyak menyelamatkan percubaan daripada pasukan Pahang sebelum ini. Tetapi mungkin di saat-saat akhir pemain-pemain pasukan Pulau Pinang mungkin sedikit leka sehingga memberikan peluang kepada pasukan Pahang untuk dapat menjadikan gol sagu hati pada perlawanan malam ini. Dan kita juga nak berikan pujian juga kepada